Selamat datang ke MDC2 Channel. Kami bawakan kisah perisik Jepun yang tinggal di Terengganu sebelum gerakan Jepun menyerang tanah Melayu. Namun sebelum menghabiskan tontonan ini, anda perlu melakukan dua tugasan iaitu subscribe dan like cerita yang dipaparkan ini sekiranya berkenan di hati. Kisah perisik Jepun yang mengetuai kumpulan pengganas ketika era pemerintahan British di tanah Melayu sebelum Perang Dunia Kedua. Beliau ialah Tani Yutaka, dilahirkan di Fukuoka, Jepun pada tahun 1910. Ketika usia belum mencecah satu tahun, Tani Yutaka telah dibawa oleh bapanya ke Terengganu. Sudah pasti bapanya juga merupakan seorang perisik tentera Jepun dan berselindung di sebalik perniagaan sebuah kedai gunting di Hulu Terengganu. Dari situ Tani Yutaka sudah semestinya membesar dalam sosial budaya penduduk di Hulu Terengganu. Beliau pula gemar memakai pakaian-pakaian Melayu seperti bersongkok, bersamping dan berbaju Melayu. Ada sumber yang mengatakan telah memeluk agama Islam dan menukar namanya kepada Muhammad Ali bin Abdullah ketika beliau berusia 21 tahun Tani Yutaka kembali semula ke Jepun untuk memenuhi syarat yang diwajibkan kepada semua rakyat kelahiran Jepun mesti memasuki tentera ketika berusia 21 tahun ianya tidak terkecuali juga kepada Tani Yutaka Ketika era 1930-an, permusuhan masyarakat Jepun dan masyarakat Cina Kembali berputik, permusuhan ini merebak ke seluruh dunia hingga ke Hulu Terengganu. Ianya bermula apabila tentera Jepun menyerang China. Kejadian yang berlaku di Manchuria dan Mukden pada tahun 1931. Masyarakat China secara terang-terangan di tanah Melayu menyatakan rasa tidak puas hati kepada masyarakat minoriti iaitu masyarakat Jepun di tanah Melayu. Kaum Cina di tanah Melayu mengambil pendekatan dengan memulaukan semua aktiviti perniagaan masyarakat Jepun di tanah Melayu. Lebih buruk apabila kaum Cina turut melakukan keganasan di jalanan terhadap kaum minoriti Jepun ketika itu terlalu ramai masyarakat Jepun di tanah Melayu ketika itu menjadi mangsa kepada keganasan kaum Cina sehinggakan premis perniagaan keluarga Tani Yutaka juga telah dibakar lebih memilukan apabila adik Tani Yutaka sendiri telah dirogol beramai-ramai dan mati dibunuh oleh kaum Cina Tani Yutaka kembali ke tanah Melayu dengan dengan penuh rasa dendam dan begitu kecewa dengan pemerintahan kerajaan British tidak mengambil tindakan ke atas apa yang berlaku kepada kakaknya. Lebih parah apabila sistem keadilan British tidak mengambil tindakan ke atas setiap perlakuan kaum Cina kepada masyarakat Jepun di tanah Melayu. Tani Yutaka mula bertindak sendiri apabila menyertai kumpulan jenayah yang akhirnya beliau sendiri menjadi salah seorang ketua dalam kumpulan jenayah tersebut. Kumpulan yang dianggotai oleh Tan Yutaka lebih dikenali dengan panggilan Harimau Melayu. Ada sumber yang menyatakan geng Harimau ini telah merekrut di antara 100 ribu hingga 300 ribu orang ahli. Geng Harimau ini meletakkan Tan Yutaka sebagai seorang Yakuza di Tanah Melayu bermula tahun 1933, geng harimau ini mula meningkatkan keupayaan mereka dengan aktiviti rompakan yang dilakukan di Terengganu, Kelantan dan Selatan Thailand. Mangsa beliau lebih tertumpu kepada peniaga-peniaga Cina yang kaya raya. Akhirnya Tani Yutaka disamakan dengan Robin Hood. Hampir semua orang-orang Cina yang kaya raya dan bersekongkol dengan British telah menjadi mangsa Tani Utaka dan pengikut-pengikutnya lebih menarik hasil rompakan telah dibahagikan kepada penduduk-penduduk pendalaman yang miskin. Kaum China dan kerajaan British begitu takut dan bimbang terhadap setiap gerak-geri kumpulan Tani Utaka ini. Akhirnya kelibat geng harimau ini telah merebak ke seluruh tanah Melayu dan Singapura Awal tahun 1930-an, gerakan jenayah Tani Yutaka begitu berleluasa. Kegiatan jenayah beliau hanya berhenti apabila Jepun menyerang Tanah Melayu. Sebelum Perang Dunia Kedua, Jepun telah menubuhkan sebuah agensi risikannya sendiri, iaitu Fujiwara Kikan atau lebih dikenali dengan F-Kikan. Tani Yutaka sebenarnya Salah seorang anggota kumpulan risikan ini mungkin kerana terlalu terdedah dengan hutan belantara di Nusantara ini. Tani Yutaka telah dijangkiti demam malaria yang menjadi penyebab kepada kematian beliau. Beliau meninggal dalam usia yang masih muda, iaitu 32 tahun di Singapura pada tahun 1942. Ada sumber yang menyatakan beliau meninggal di Johor namun mayatnya dibawa ke Singapura untuk dikebumikan di, di tanah perkuburan khas orang-orang Jepun di Singapura. Kerajaan Jepun cukup menghargai Tani Yutaka sehingga mengabadikan cerita beliau ke dalam sebuah filem yang berjudul Marai no Tora diterbitkan pada tahun 1943 dan mengesahkan sepenuhnya Perjuangan Yutaka Tani Di tanah Melayu Apa yang menariknya dalam filem tersebut Telah memaparkan budaya Melayu Yang cukup menebal Seperti watak Yutaka Tani Memakai songkok berbaju Melayu Serta menyanyikan lagu warisan Bangsa Melayu Rasa saya Marai Notora yang membawa maksud Harimau Malaya Terima kasih kepada semua yang menonton ciri kali ini sekiranya belum sila tekan button subscribe sehingga jumpa lagi